Abah silap. Abah cuma nak tengok anak Abah gembira. Anif buat apa tu? Anif buat roket. Bila dah besar, Anif nak jadi angkasawan. Wah, bagus anak Abah. Ha? Abah bawa apa tu? Anif nak tengok roket lagi best tak? Nak. Tapi siapa sangka benda yang buat anak Abah gembira. Abah, tengok ni. Benda tu juga buat Abah berduka. Abah silap. Kegembiraan anak Abah bukan terletak pada benda. Tapi terletak pada masa depan yang sempurna. Selamat Hari Raya, Abah. Selamat Hari Raya, Anif.